3, 2, 1, 1. Prime Minister Tun Dr. Mahathir Mohamad launched Shared Prosperity Vision 2030, or SPV 2030, outlining the government's plans for the future. SPV 2030, which will be fully implemented from 2021, is aimed at achieving fair economic growth and adding value to the economy, making Malaysia attractive once more to foreign investors. Mahathir said the global economy had changed over the years, and while Malaysia had successfully transformed from an agriculture to industrial nation, it was now time for the next step. Malangnya, keutamaan pembangunan ekonomi negara dekad lalu yang cuba meliberalisasikan ekonomi sebelum waktunya dan mengejar nilai-nilai KDNK dan negara berpendapatan tinggi telah menjadikan kita negara model ekonomi nilai rendah dan bergantung tinggi kepada boroh berpendapatan dan berkemahiran rendah. Ini terbukti apabila lebih 60% penciptaan pekerja yang dihasilkan pada dekad lalu adalah pekerja berkemahiran asas dan rendah dengan purata gaji kurang daripada RM2,000 sebulan. Kesan daripada struktur ekonomi pada dua dekad lalu ini telah sebenarnya mengembangkan jurang ataupun inequality di kalangan rakyat sama ada daripada kumpulan pendapatan, kumpulan etnik, wilayah maupun dalam rantaian bekalan. Jurang di kalangan kumpulan pendapatan antara kumpulan berpendapatan 20% telah teratas dengan kumpulan 40% terbawah semakin melebar dari perbezaan RM2,000 pada 1990 menjangkau lebih daripada RM10,000 secara tahunan pada 2016. He also cited the growing equality among Bumi Putras and non-Bumi Putras, urban and rural areas, and between East and West Malaysia. As a result of this and corruption, Mahathir said the Bumi Putra empowerment agenda has been affected and that they blame Lay with corruption and abuse rather than the Bumi Putra agenda itself. The objectives of the 10-year roadmap are to ensure development for all, address wealth and income disparities, and build a united, prosperous and dignified nation.